Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang kepada Car Reviewer JB Ottawa lah. Nama saya Adam, sales advisor daripada JB Ottawa. Okay, so berdiri dengan sebelah saya pada hari ini seorang gadis yang frontliner kita orang lah. Okay, so Kak, boleh saya tahu nama Kak tak? Okay, nama saya Nur Sazwani. Berasal daripada mana Kak? Berasal daripada Kelantan. Oh, berasal daripada Kelantan tapi bekerja dekat Manjung lah. Bekerja dekat Manjung, okay. So ikut husband. So Kak, Kak tahu JB Ottawa daripada mana Kak? Saya tahu JB Ottawa daripada dalam Facebook lah. Dalam Facebook? Oh, dapat telatah live kita orang lah. Ya betul, saya selalu tengok live. Okay, terima kasih kerana sedang support lah. Okay, so daripada skala kosong lah, skala bintang lah, 1 sampai 5 bintang. Untuk kualiti kereta yang macam Adam cakap, sebab kita semua dia dalam online, akak tak pernah nampak kereta. So, okay, akak rasa boleh bagi berapa bintang untuk kereta yang akak dapat ni? Boleh bagi 5 bintang lah. Boleh bagi 5 bintang kan, bukan main-main. Okay, so sepanjang semua ni kita dia melalui online. So, akak dah dapat kereta dan tak pernah datang showroom kan. So, akak datang showroom kita yang orang, apa reaksi akak pertama akak? Saya tengok macam, wow lah. Sebab, yelah, apa yang tengok dalam Facebook tu memang sebiji lah, sebiji macam sebiji tapi memang cantik, memang cantik gila. Okay, terima kasih lah. So, akak ada saranan untuk apa-apa tak mereka yang tengok video ni? So daripada contoh daripada bukan kawasan Perak ke dan luar kawasan Perak yang ingin membeli kereta dengan JB Ottawa, ada saranan apa-apa tak untuk diorang? Okey, siapa yang nak beli kereta, yang idam kereta apa-apa, boleh beli dengan JB Ottawa lah, sebab kat sini ada macam-macam pilihan. Okay. Lepas tu diorang pun senang berurusan and loan pun senang lulus. Terima kasih. Okay. So macam mana pula dengan servis yang JB Ottawa bagi pada akak? Servis dia terbaik lah. Servis dia terbaik. Terbaik. Paling terbaik. Paling terbaik. Thank you. JB Ottawa terbaik.